Nak tambah susu dengan natural milk booster drink? Jom start. First masukkan air, lepas tu just panaskan untuk rebus. Lepas tu masukkan kurma merah, kurma hitam. Lepas tu masukkan gula batu. Yang ni nak tukar dengan gula biasa pun boleh. Lepas tu masukkan apa benda ni, goji berries. Lepas tu rosebud, rasanya korang lagi pakar ni. Lepas tu masukkanlah halba. Setiap barang-barang ni ada khasiat dia. Yang ini longan, masukkan longan. Lepas tu korang tunggulah, tunggulah sampai dia mendidih. Kalau malas nak tunggu, malas nak kacau, korang tutuplah kejap. Ha, dah siap pun. Wow, nampak menarik kan? Yang ni pula nama dia cawan. Okey, lepas tu masukkanlah air yang kita dah rebus tadi. Lepas tu masukkanlah bahan-bahan ni. Kalau suka ambil banyak, kalau tak suka simpan dalam peti. Ha, sedap kan? Nanti tengok caption bawah apa khasiat-khasiat setiap daripada bahan tu, okey? Harap-harap lepas ni banyaklah susu kita. Bye.